Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua warga Lembaga Pertubuhan Peladang dan semua warga Peladang seluruh Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, seperti mana yang kita sedia maklum, negara kita kini terkesan akibat pandemik wabak COVID-19 dan kita telah mendapati bahawa penularan jangkitan COVID-19 kini telah meningkat secara mendadak sehingga kes jangkitan wabak telah menjangkau melebihi 500,000. Bagi kes harian pula, dia telah menghampiri 10,000 setiap hari. Kewujudan varian-varian baru juga telah merupakan satu kadar yang menyebabkan keboleh jangkitan yang begitu tinggi dan begitu pantas. Dengan yang demikian, kerajaan telah membuat keputusan bahawa pelaksanaan penutupan sektor ekonomi dan juga sektor sosial fasa 1 bermula pada 1 hari bulan Jun sehingga ke 14 hari bulan Jun tahun ini. Bagi fasa 2 dan fasa 3 pula, kita akan melalui pembukaan beransur-ansur sektor ekonomi dan sosial dengan SOP yang akan dilaksanakan tertakluk kepada arahan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan. Dalam tempoh lockdown ini, sekatan pergerakan dalam negeri bagi rakyat mendapatkan keperluan asas dan akses kesihatan adalah dibenarkan. Pembekalan perkhidmatan penyediaan makanan termasuklah pembekalan bahan mentah, pembungkusan, penghantaran, peruncitan, pasar raya, pasar awam, pasar borong di mana perkhidmatan perlu ataupun essential service juga dibenarkan. Ini menunjukkan bahawa walaupun dalam status total lockdown, sektor agro makanan adalah merupakan satu sektor di bawah keperluan asas bagi rakyat untuk menjalani kehidupan harian tanpa gagal. Sehubungan dengan itu, semua aktiviti ekonomi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan telah dikategorikan sebagai essential service, termasuklah aktiviti-aktiviti yang melibatkan semua usahawan dan peladang serta institusi pertubuhan peladang supaya ini membolehkan semua institusi pertubuhan peladang beroperasi dalam sektor pengeluaran, proses huluan dan juga pemprosesan di peringkat hiliran. Ianya akan mengatasi kekangan rantaian pembekalan makanan negara serta dapat mengekang kenaikan harga makanan dan bahan mentah bagi memenuhi keperluan makanan seharian. Pihak MKN juga telah memberi kebenaran kepada kompleks pertubuhan peladang untuk beroperasi. Perkhidmatan seperti jualan input pertanian dan pengeluaran makanan bagi memastikan bekalan makanan dan semua hasil keluaran peladang dapat dipasarkan adalah dibenarkan juga. Pengwujudan pasar segar terkawal melalui kaedah pesanan, penghantaran secara online dan juga penghantaran ke rumah juga turut dibenarkan bagi memastikan rantaian bekalan makanan kepada masyarakat dapat dilaksanakan. Pusat-pusat pengumpulan hasil pertanian, agro bazar di bawah Lembaga Pertubuhan Peladang boleh membantu peladang bagi memastikan pemasaran hasil keluaran mereka dapat dilaksanakan dan agar dapat mengurangkan berlakunya lambakan hasil pertanian. Marilah kita teruskan perjuangan ini dengan niat yang baik untuk terus memenuhi peluang dan ruang dalam jaminan rantaian bekalan makanan yang merupakan keperluan rakyat kita untuk kehidupan seharian. Dan dalam masa yang sama, kita boleh memanfaatkan peladang dan institusi peladang. Nasihat saya agar semua warga LPP dan pertubuhan peladang untuk terus komited dan sentiasa memenuhi SOP yang ditetapkan bagi membantu negara kita memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. LPP dari semasa ke semasa akan mengeluarkan arahan supaya kesemua warga LPP dan pertubuhan peladang dapat mengamalkan langkah-langkah keselamatan termasuklah pelaksanaan BDR bagi mengelakkan kesesakan berlaku di premis-premis pejabat Lembaga Pertubuhan Peladang dan di Pertubuhan Peladang. Ini adalah selari dengan strategi yang diatur oleh pihak yang berkuasa yang agar perkembangan semasa ke semasa ini dapat kita lihat dengan lebih baik.
Di kesempatan ini juga, saya ingin menyeru kepada semua lembaga, semua warga Lembaga Pertuan Peladang dan juga warga Pertubuhan Peladang serta semua masyarakat Peladang untuk berdaftar dan menerima vaksin COVID-19 yang telah diberikan kemudahan oleh kerajaan. Patuhilah SOP yang dikeluarkan agar jangkitan wabak ini dapat kita putuskan. Semoga Allah SWT sentiasa memberikan perlindungan kepada diri kita, keluarga kita dan negara kita. Adalah diharapkan LPP dan juga Pertubuhan Peladang diberikan rahmat dan barakah untuk terus mencapai kejayaan dan kecemerlangan dalam memberikan perkhidmatan kepada semua golongan sasar. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lindungi diri, lindungi semua. Terima kasih.